kebetulan sekolongan penduduk-penduduk dari Taman Kota Permai ingin menghantar satu memorandum kepada pihak kementerian terhadap isu kita, dan isu kami terus berlanjutan. Pendapatan tanah terus berlaku, kerugian kami terus meningkat. Very disappointed lah. This time all the way from Penang we come down here to see the minister at least to entertain us, to receive our memorandum. You see the suffering of the people. Who wants to buy a house, then after the next day the house is going to be cracked here and then flash flood and all these things. On the 15th of July 2010, a group of residents from Taman Kota Permai, Penang, who has been suffering flash floods and structural damages for the past 3 years, handed over a memorandum to the Minister of Green Technology, Energy and Water, Peter Chin. The problems are caused by Sewerage Services Department's 73 million ringgit sewage development project under the ministry in their locality. After much pressure from the residents, the ministry agrees to send a team of geo-technical investigators to reassess the current situation.这次勘察测试，那么根据这个行动委员会主席文乐给我的指导了解，这是我们企业中今年企业中我们包了整个整个包括当地居民，包括整个行动理事会，我们下去吉比比江波普查亚总的总部所达至的一个成绩之一。 那么希望这次他们勘察之后呢，再不久将来可以有一个圆满的解决，这个相关的问题，就是国家排污局在这边做了一个排污的那个划分中心所间接所造成这边当地居民的居家环境损坏、地陷、淹水，希望呢都可以获得圆满的解决。当然这个事件沸沸扬扬的闹了三年。 到进入今年已经超过三年了，那我希望呢这个事件呢可以尽快的获得圆满解决，那么让当地居民呢也可以摆脱挂在心上这么久的一个事件，那么作为当地的一个人民来说，我非常诚心希望这个事情能够尽快的做一个了断，虽然有新的发沙挖出来，那么我相信事件呢也在文乐的带领之下呢可以向ZBB呢。 dan melibatkan 80 rumah yang memfailkan aduan kepada jawatan kuasa bertindak khas. Jawatan kuasa itu telah memikirkan segala kemungkinan untuk menangani isu ini. Kami bertumpu lumus, bekerja keras dan banyak masa, wang dan usaha telah diperuntukkan untuk menegakkan keadilan kepada penduduk. Kami berpendapat penduduk sekitar kawasan projek tidak patut menanggung kerugian yang disebabkan oleh kelalaian pemaju projek. Kami harapkan laporan yang lengkap, lagi telus dan bayaran pembasan yang secukupnya dan adil untuk mangsa yang terlibat. Jangan patahkan kaki kami dan berikan sebatang tongkat sebagai pampasan. Dan kami harap setelah IKRAM datang pada minggu ini, masalah kami akan selesai dalam tahun ini.